daripada mana? Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Wai, wai, wai. Apa nama grup basikal? Loko. Loko. Oh, wai, wai, wai. Faham, faham, faham. Wai, oyen, oyen. Oyen, mami. Hai. Alamak, Syah JB. Tadi gerak pada JB. Apa? Kata-kata, kata-kata. Sepatu dua kata. Syah JB mantap. Syah. Wah, steady kat ya? Ya. Yeah. Wai, wai. Thank you, Kak. Thank you, Kak. Okey, Kak. Thank you. Okay. Hai, steady, eh? Okay, Kak. Alright, Kak. PPR, Kak. Pamu Roger. Pamu Roger. Alright. Okay guys, kita sama loko guys. Woo, loko. Wai wai loko. Woo. Thank you guys. Okay, the loko. Yes, loko. Okay. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Hey guys, jom. Ayah, biar favoritnya. Bye and bye. Guys, prepare, stop for you, eh? Bye, jom layan, guys.
Jatuh eh? Oke oke. Guys, kompor aja ya, baik, baik. Paporojo, PPR. Paporojo, eh. Kata sepatu dua kata. Terbaik. Baik. Jangan lupa, PPR, Jai. Kata-kata, sepatu dua kata. JB, mantap. Baik. Semangat. Okey, bro. Jangan like, subscribe. Thank you, bro. Masih kali lipat. Baik. Guys, kamu rugi terbaik. Iwang lalu kan? Baik. Lalu. Baik, bang. Pipian bang, pemeroja. Baik, pipian, pemeroja. Semayak, Jai. Pipian. Pemeroja. Dari datang. Semangat. Mau, silakan. Oke, guys, kita sama YouTuber kita. Sudah lipat. Masih kali lipat. Oke, guys. Pamoroje. Kita collaboration. Ya. Baru padu. Bye. Mana lain? Orang tu dah awal dah. Kena awal. Okay. Ha. Bye, Jai. Lalu. Baik. Akak. Alright. Boleh. Jangan lupa like, subscribe. Okey, akak daripada mana? Kuala Lumpur. Baik. Apa nama grup basikal? Loko. Oh, baik. Faham. Okey, kak ya. Terima kasih. Okey, kak. Steady, kak ya. Baik. Thank you, kak. Kak. Okey, kak. Steady, eh. Okay, kak. Alright, kak. PPR, kak. Pamoroja. Alright.
Okay guys, kita nak amo loko guys. Woo, loko. Bye bye loko. Woo. Thank you guys. Alright. Okay, the loko. Yes, loko. Okay. So, bye loko. Woo. Like, jangan lupa like, subscribe. Thank you. Hey guys, jom. Ayan, ayan. Kamu rujuk. Bye and bye. Boleh bang, boleh bang. Tunggu bang, tengok kering dah bang. Kiri, kiri bang, kiri bang eh. Baik-baik, kasih bang. Baik-baik bang. Ya, kita dapat air daripada abang ni guys. Terima kasih guys. Ambil dia, ambil dia. Dua pun tak apa. Kalau tak cuba ambil je. Ambil. Enam belas. Sila silang, silang. Baik, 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 baik. Baik, baik. Per, baik sekali, baik. PPR, papur aja, wai. Uang. Lalu. Hah? Ben.
Lalu. Oke bang, lalu. Spider-Man! Woo! Loko! Bye! Baik.